Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Jadi untuk kelas kita pada hari ini, saya akan ajar kamu semua cara untuk membuat sambungan resistor secara paralel, iaitu secara selari, dan juga how to measure resistance, current and voltage using Tinkercad. Jadi bagi sesiapa yang dah lupa how to using Tinkercad, bolehlah kamu tengok balik video pembelajaran kita pada minggu lepas, di mana minggu lepas saya dah ajar bagaimana buat sambungan resistor secara sesiri menggunakan Tinkercad. Okey, macam biasa kita terus pergi kepada Tinkercad. So kamu kena login lah akaun Tinkercad masing-masing. Okey, so kita pilih circuit. Okey, so hari ni kita akan buat new circuit. So kita kena create new circuit lah. Okey. Okey, so ini adalah paparan Tinkercad. So kita pergi the right side, dekat sini ada component. Okey, dia basic saja. Yang keluar ni hanya component basic. So kalau kamu nak tengok the whole component yang ada dalam Tinkercad ni, kita klik, kita pilih all. Alright. Macam biasa, kita pilih dulu breadboard, kita cari breadboard dulu. Okey, so kita ambil breadboard small. Just click and then drag dan letak di sini lah. So boleh besar, boleh kecil, depend pada kamu punya keselesaan. Okay. And then apa kena, apa yang perlu dibuat? Okay, kita rujuk. So ini adalah litar bagi tiga resistor yang disambung secara paralel, secara selari. Okey, so jadinya kita ada tiga resistor, kita setkan, kita assume R1 ni sebagai, R1 ni dia punya value adalah 10 ohm. Okey, dan kita set R2 dia punya value 20 ohm, R3 dia punya value adalah 30 ohm. Okey, then, so maksudnya kita kena cari resistor dululah. Okey, kat sini ada, click, and then drag, just letak dekat breadboard. So kita ada tiga resistor, so just Ctrl C, Ctrl V. Okay, then Ctrl V. Alright. So dah ada tiga resistor. Tadi kita kata resistor 1, R1 kita set kepada 10 ohm. Jadi klik R1. R1, kita namakan dia sebagai R1, yang ni kita set sebagai 10. The value R1 adalah 10 ohm. Okay, and then nampak tak dia punya jalur color dah berubah. Kalau tadi dia coklat hitam merah, sama je value. So sekarang dia dah jadi coklat hitam-hitam. Dia punya jalur berubah ikut dia punya value. Okay, so R2 kita set, kita namekan dia sebagai R2, and then kita set kepada 20 ohm. Okay, so R3 kita namekan dia sebagai R1, and then kita set kepada 30 ohm. Okay, seterusnya bila kita dah set perintang ni kepada value yang kita tetapkan. And then, kalau kamu ingat, minggu lepas saya dah maklumkanlah bagaimana penyambungan atas breadboard. Dekat sini, dia punya penyambungan ke bawah, ke atas. Yang ni melintang. Okay. So, dia akan keluar warna hijau bila kamu letak. Bermakna, kedudukan posisi resistor sekarang ni tak boleh menegak macam ni lah. Okay. So, apa yang kita kena buat? Mesti kita kena rotate. So, pergi sini and then okay. Alright. Okay. Dah rotate kan? Seterusnya, kita nak buat sambungan secara paralel. Okay, so macam mana sambungan secara paralel? Kita tengok litar skematik. Perpandukan litar skematik ni,
Seperti yang saya maklumkan di dalam kelas, setiap kali amali, bila nak buat sambungan atau connection, apa yang kita tengok adalah kita tengok kaki setiap komponen. Macam mana sambungan dia. Okay, so, kalau tengok dekat sini, resistor 1, resistor 2, resistor 3, R1, R2, R3. Kita assume ini adalah terminal 1, kaki pertama. Okay, terminal 1 untuk R1, terminal 2 untuk R1. Terminal 1 untuk R2, terminal 2 untuk R2. Terminal 1 untuk R3 dan terminal 2 untuk R3. Kalau kita perhatikan sambungan secara paralel, terminal 1 setiap perintang ni dia bersambung. Okey, bersambung dengan terminal 1. Sesama dia lah. So, terminal 1 R1 bersambung, terminal 1 R2 bersambung, terminal 1 R3 and then dia bersambung dengan positif bekalan. Sama juga terminal tu R2, terminal tu R1 bersambung dengan terminal tu R2 dan terminal tu R3 and then dia bersambung dengan negatif bekalan. Okey, so jadinya macam mana dia punya connection? Pergi semula kepada kita punya Tinkercad. Okey, so macam mana sambungan dia? Kita letak kat sini. Nampak tak ni R, betul tak ni R1? Okey, R1. So, ni terminal 1 and then ni terminal 2. Ni R2, terminal 1 dan terminal 2. R3, terminal 1, terminal 2. So, terminal 1 bersambung dengan terminal 1 kan? So, pergi sini. Nampak tak? Dia punya connection. Terminal 1, terminal 1, terminal 2, terminal 2. Sama jugalah dengan resistor 3. So, ini connection dia. Okay. Kalau minggu lepas, saya guna bateri 9V. So, minggu ni saya nak tunjuk kita pakai power supply lah. So, kita cari power supply. Dia letak power supply. Power. Okay, ni power supply. Click, drag and then letak dekat sini lah. Okay. Power supply ni kita sambung dulu dekat dia punya bahagian atas ni. Kita letak dulu. Okay, macam saya maklumkan, bahagian atas ni biasanya kita buat connection kepada supply. Nampak tak dia ada positif, ada negatif. So, kita sambunglah. Terminal positif bekalan kuasa power supply. Kita pergi letak kepada positif ni lah. Okay. Dan kita tukarlah colour supaya kamu tak tertukar dia punya terminal. So, ini adalah positif. So, negatif. Kita pergi letak dekat bahagian atas. Okey. So, ini adalah negatif. So, kita tukar colour black. Okey. Yang pertama. Okey, saya tulis dulu. Yang pertama tadi, dia minta kita measure total resistance, RT ataupun jumlah rintangan. So, bila kita nak measure jumlah rintangan, kita tak perlu sambung dahulu resistor kita ini kepada bekalan kuasa. Sebab apa? Sebab nanti dia akan mempengaruhi nilai lah. Apa yang kena buat? Kita terus sambung dia kepada meter. So, kita cari meter. Ini kita letak di sini lah. Untuk dapatkan total resistance, so kita sambunglah macam biasa. Okey. So, negatif. Kita letaklah dia dekat terminal. Tu. And then, positif. Kita letak dia dekat terminal. Okey. Tukarkan colour. Red supaya. Alright, so dah tukar colour. Apa yang kena buat? Klik dulu pada multimeter. Make sure mode multimeter ni betul kedudukan dia lah. Betul pilihan dia. So, sekarang kita nak ukur resistance. So, mode meter ni mestilah berada dalam keadaan resistance. Okay. So, then kita start simulation. Alright. Okay, sebelum tu saya lupa. Kita set dulu kita punya supply ni, power supply ni kepada 9V. Sebab biasa kita pakai bateri pun 9V kan. So, kita set 9V lah.
Okay, untuk projek ni kita set kepada 90. So ini tak ada apa, tak ada masalah lah sebab dia belum ada connection pun lagi. Okey. Alright, so resistor. Okey, kita start simulation. Okey, so nilai dia 5.45 ohm. Nilai total resistor adalah 5.45 ohm. Ada simbol ohm. Okey, seterusnya kita dikehendaki measure total voltage VT ataupun jumlah voltan VJ. Okey, so VJ bila kita nak buat pengukuran ataupun bila kita nak mendapatkan nilai voltan ataupun arus, maknanya kita kena buat connections secara lengkap lah. Maksudnya lengkap, kita sambung kepada bekalan kuasa. Kalau tak ada bekalan, kalau tak ada connection kepada bekalan kuasa, macam mana nak ada arus atau voltage jalan litar kan? So, apa perlu buat? Kita tengok tadi kan, saya dah maklumkan terminal 1 resistor ni bersambung dengan positif, terminal 2 resistor ni bersambung dengan negatif. So, sekarang ni kita delete dulu yang tadi, yang kita cari resistor tu. Okay, so terminal 1. Ini terminal 1 bersambung dengan positif bekalan. So, pergilah kat sini. Okay, and then terminal 2 bersambung dengan negatif bekalan. So, pergi sini. Kita tukar colour dia supaya tak tertukar dia punya terminal. Alright. Okay. Ini adalah sambungan yang lengkap lah. Sambungan litar parallel yang lengkap. Dia minta kita measure total voltage. So, kat mana nak kena letak meter? Untuk total voltage, kita kena letak meter dekat sini. Okay, so pergi sini dan meter dia di sini lah, berada di sini. Okay, so macam mana? Okay, kita pergi ke sini. Back to tiga tekan. Kita tak perlu buat apa-apa perubahan pada litar kita. Kita just letak positif, terminal positif. Meter letak kepada terminal positif bekalan. Alright. Okay, so tukar colour. Right. Sorry, tukar right. Okay, and then terminal negatif pada negatif bekalan. Okay. Kita, okay, mode meter betul lah berada voltage. Sebab kita nak cari voltage. And then start simulation. Okay, so value dia samalah dengan value bekalan. Kenapa? Sebab, nah, ingat balik konsep litar siri, litar selari. Apa yang sama, apa yang berbeza. Okay. Alright, kemudian dia minta, so sini berapa? Total voltage adalah 9.00 volt. Alright. Seterusnya, kita kena measure total current. Okay, ataupun arus jumlah. Arus jumlah ni apa? Arus jumlah ataupun total current ialah arus yang keluar dari bekalan voltan. Yang keluar daripada sini. Dari bekalan voltan ni. Okay. Litar asal kita tadi sambungan macam ni. Bila kita nak dapatkan total of current, so, ini kita assume dia sebagai meter. Ammeter. Okay, untuk ukur arus. So, kat mana total current? Dia berada di sini lah. Jadinya, sambungan ini adalah meter. Kita anggapkan dia meter. So, sini adalah positif meter. Di sini adalah negatif meter. Maksudnya, bila nak ukur current, ada sedikit perubahan pada litar yang kita kena buat. Means, kalau tadi terminal 1 terus sambung kepada positif bekalan. Tapi sekarang terminal 1 R1 kena sambung dengan negatif meter dan positif meter kena sambung dengan positif bekalan. So, berlaku perubahan kat sini. Yang lain semua kekal sama. So, macam mana nak buat? Kita back kepada Tinkercad. Kita delete lah dulu. Okay. Saya kecilkan sikit ni eh. Then,
tengok eh. So, sekarang ni kaki 1, kaki arwah ni, so kita pindah kaki arwah ni. Okey, ni arwah ni. So, kita pindah ke sini. So, kaki bateri meter, positif meter ni, ni kita assume sebagai meter ammeter lah eh. So, positif meter ni kita akan sambung kepada positif bekalan. So, mana positif meter? Kita sambung kepada positif bekalan. So, tekankan kepada red. Okay. And then, negatif meter, negatif ammeter ni akan bersambung dengan R1. Terminal 1, R1. So, ni terminal 1, R1 kan? Sambung kepada negatif meter. Okay. Tukar color black. And then, seterusnya, kaki terminal tu atau R1 dia kena bersambung lah dengan terminal tu kaki yang lain. So yang ni kita belum sambung kan. So kita sama ada kita boleh sambung ke sini terus ke negatif bekalan, okey sini terus ke negatif bekalan ataupun ke sini. So saya bawa ke terminal ni R2 ni. Okey, so saya bawa ke sinilah. Okey, so dah bersambung kan? Ni dah bersambung dengan ni. So sekarang R dah belum bersambung dengan ni kan. So kita try kat sini lagi. Satu lagi. Okay, and then kita tengok terminal 1, R2 dan R3. Terminal 1, R2, R3 masih bersambung dengan terminal 1 terminal 1 R1. Okay. So, sambung kepada terminal 1 R1. Alright. And then, dekat sini kita tukar kepada arus start simulation. Okay. Nilai total current adalah 1.65 ampere. Okey. Sini 1.65 ampere. Seterusnya kita kena measure current IR1. So kat mana current IR1? Di sinilah. Okey, jadinya dekat mana kedudukan meter? Okey, macam mana dia punya connection meter dengan litar? So, ini tadi kita assume sebagai meter. Okay, so kita perhatikan. Jadinya meter ni, okay, seolah-olah dia macam ni lah. Dia berada di sini. Okay, dia kena-kena di sini. Means, maksudnya, positif meter ni akan bersambung dengan positif terminal bekalan kuasa, power supply. And then, negatif meter akan bersambung dengan terminal 1, R1. Kalau tadi, terminal 1 R1 ni dia bersambung dengan terminal 1 R2. Terminal 1 R2 je. Tapi sekarang meter kita berada di sini. Jadi, positif meter bersambung dengan positif bekalan kuasa, supply, power supply. And then, negatif meter bersambung dengan terminal 1 R1. So, kita back to the, kita punya tinkercad. So, kita delete dulu litar tadi. Okay, so kita delete dulu. Alright. So, yang ni pun kita delete dulu. Okay, kita delete satu-satu. Okay, jadi positif meter bersambung dengan positif bekalan kuasa. So, letak kat sini. Tukarkan kepada red supaya tak confuse. And then, negatif bersambung kepada terminal 1, R1. So, negatif pergi kepada terminal 1, R1. Okay. Tukar kepada black. Okay. Kita tengok eh. Okay. Sekarang, ini dah sambung. Positif, ini dah sambung dengan positif. Positif ni dah bersambung dah positif meter dah sambung dengan positif supply.
And then negatif dah bersambung dengan R1. So, sekarang terminal tu setiap resistor ni, R1, R2, R3 ni mesti ada, mesti disambungkan kepada terminal negatif supply. So, dekat sini kalau tengok terminal tu belum bersambung kan ke terminal tu yang sini. So, kita boleh dekat sini and then klik dekat sini lah. Okay, so, sekarang ni dah bersambung. Cuma belum sambung ke negatif. Okay, so kita tarik kat sini pergi kepada negatif supply. Alright. And then, nampak tak kaki terminal 1 untuk R2 dengan R3 ni belum ada connection ke mana-mana. So, sepatutnya dia connect kepada positif. Okay, so ni pergi kepada positif. Okay, merah. Okay, so semua connection dah, semua komponen dah, kita dah connect, right? Dan semua dah ada connection. Kita klik pada meter, make sure mode ni betul. So, sekarang kita nak cari ampere, nak cari arus, so mode ni betul lah. And then, pergi start simulation. Okay, inilah nilai current IR1. So, kita pergi kat sini, current IR1 adalah 900 mA. Okay, seterusnya kita kena measure current IR2. So, IR2 kat mana? Dekat sini lah. Samalah juga dia punya connection pun. Okay, positif ni, positif meter akan bersambung dengan terminal R1 ataupun positif terminal positif supply. Okay, terminal R2 ni akan bersambung lah. Sama juga macam tadi. Cuma kedudukan meter sekarang dah berbeza berada di sini. So, apa perlu buat? Kita just tukar ni je lah. Yang ni bawa rintangan ni, resistor ni bawa ke tempat asal balik. And then, R2 pula kita bawa ke sini. Okay, sorry. Di sini. Okay. Saya besarkan. Okay, so R2 kita bawa ke sini. Okay, so kita check balik kita punya meter, mode yang betul, kedudukan mode betul, and then start simulation. Nilai IR2 adalah 450 mA. Nilai IR2 adalah 450 mA. Okay. Seterusnya, kita kena measure current IR3. So, meter kita di mana? Meter kita di sinilah. Okay, back to the tinkercad. Saya besarkan sikit. Sama juga macam tadi. Tak perlu buat apa-apa. Just, sorry, stop dulu simulation ni. So, kita gerakkan. Ini kembali asal. So, di sinilah kita nak cari IR3. So, check mode multimeter. Betul. So, start simulation. So, nilai IR3 kita adalah 300 mA. Nilai IR3 adalah 300 mA. Okay, stop sekejap. Alright, so kita, saya bukakan dia punya ni. Alright, so macam mana kita nak semak betul ke tidak kita punya jawapan ni? Okay, cubalah guna kaedah pengiraan secara teori. Okay. I total adalah 1.65 ampere. So, kita try lah tambah IR1, tambah IR2, tambah IR3. Dapat tak 1.65 ampere? Okay, so kita try tambah eh. Let's see meter. Okay. 900 mA tambah 450 mA tambah 300 mA bersamaan dengan 1650 mA. So, bila kita convert, jadilah 1.65. Bermaksud nilai yang kita dapat daripada ukuran yang kita lakukan, maksudnya tepatlah, betul lah. Okay? Alright? Okay, maka berakhirlah kelas kita pada hari ini. Tapi sebelum tu, saya nak ingatkan, kamu kena buat amal ini di rumah menggunakan akaun TinkerCAD masing-masing.
So maksudnya kamu kena buat step by step untuk measure semua item ni lah, semua perkara ni. And then setiap kali kamu buat measurement, connection, measurement tuan-tuan lah, kamu cari, kamu measure total resistance. Saya nak kamu snap kamu punya rajah connection ni beserta value pengukuran yang kamu dapat ni. And then screenshot ataupun guna snapping tool, save dalam bentuk JPEG ataupun image, hantar kepada saya dalam Google Classroom. Dekat sini ada 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 gambar rajah yang perlu kamu hantar, gambar rajah pemasangan connection yang kamu kena hantar dalam Google Classroom.